Ah, mira. Memang tak perlukan mereng je kan. Oi. Oi, dengar. Kau sekarang pekak kan? Pekak ah. Aku tak cakap tak dengar. Bila kau jerit macam tu pun rasa macam kau cakap normal tau. Kau tak perlahan diri. Jom. Kiss. Sebabkan dah nak Halloween tu kau tengok belakang. Macam zombie tu. Mana? Duh. Mana satu Revenant? Tu aku nampak Bloodhound ada. Bangalore ada. Lepas tu yang gemuk tu Gibraltar ada. Octane ada tu sebelah Gibraltar. Kalau menang ni aku bagi kau RM10. Ah, butuh lah. Kalau menang nak kata nak nak kata nak kan RM1. RM1. Ya Allah. Look man. Maksudnya kau yakin lah boleh menang. Time to see if all those drills have paid off. Ready, steady, go. Aku memang orang kata paling power lah. Tengok beza kill aku dengan kau pun dah tahu lah. Wow, cantik ni. I'm Jumpmaster. I can already smell the blood. I'm the Jumpmaster. Duh. Yeah. Safe ke? I love this part. Cuk tengok atas tu. Oh, ada satu team. Attacking this way. It's go time. Ada satu team. Aduh. Satu team tu. Oi. Masa kau mati ni. Nampak lah kamu ni. Bapa. Oh, itu tempat tak ada orang dulu. Asal dia turun. Dia orang pun main selamat pun. Tapi skill dia orang power. Bukan power. Aku dapat je knock seorang tadi. Cuma mati yang semua. Tu yang malas tu. Kadang-kadang teammate macam ni lah. Eh, kena kerjasama. Kalau ada 10 orang lawan seorang macam mana? Apa? Ah, YouTube. Itu tanta tipu. Tipu tu. Kat YouTube aku semua boleh edit. Aku boleh je edit aku champion setiap game. You are the champion. Oh, thank you. Think you're not being watched right now. Don't be an idiot. Bang, bang. Dia ada line. Tok Man ni comel lah. Tak boleh. Aduh. Tok Man ni handsome lah. Ha. Reckless and full of rage.
time, let's go. I earned my stripes. Wow. Man, Bloodhound. Bloodhound, no, Bloodhound, no. Tak tahulah, kill kau banyak dekat ni je lah benarnya. Aku minat Octane. Tak laju. I'm Jumpmaster. Follow me or stay out of my way. How about there? I'm the Jumpmaster. Which should go in effect? How about there? Looks fun over there. I love this part! To make it again. I love you, not that one. Go. Tak ada orang. Macam ni kau the best. Tak ada orang lu. Takkan awal-awal nak fight. Baik, relax lah. Kalau tengok PUBG Mobile pun awal-awal, dia biar lu. You're gonna have to move at my Evo shield here. Level 1. I want that. Give it to me. Must go faster. Attention. There is a new kill leader. Go here now. There's a new kill leader, and it isn't me. Helmet here. Level 1. Kau rasa kuah lah, man. Buat hal lah. Tumbuk lah, man. Jangan cabar orang power. Fuck you too, bitch. Tak iyalah ambil babi lah dia ni. Tak nak. Pergi lah main seorang. Tak payah nak gatal lah man. Gatal-gatal lah kau ni man. Bila lah suka berombok gila. Fuck you too, bitch. 45 seconds. Rings nearby. Ring and far. Jom. Oh, gerak aku seorang. Tak apa. Gerak lepas tu tinggal aku. Tak apa. Dah biasa tu. Tak apa lah. Faster. Rings around the corner and we've got 30 seconds. Kau nak mana satu ni? Nak wingman ke nak main roger? Tak, man. Aku nak wingman. Kecil. Oh, sana ada orang ni. Okay, tu ada orang, tu ada orang. Dah buka, dah terbuka, man. Jangan. Sebelah sana dah terbuka. Kat mana, man? Ada orang. Ada orang tu. Kat mana? Kat rumah ni lah, rumah tinggi ni. Ada orang. Oh, acau lah. Di sini. Sini. Go here now. Tak, pasti tempat kau tu aku nampak orang. Oh, ada. Ha.
Dekat tu rasa kau lembab gila. Aku nampak. Oh, ada orang kat sini. Dah tak dah guna lah. Aku nak tolong dia tadi. Kita ni. Mampus lah, kalah lah. Oh my god. Aku nak menang close fight ni. Oh, dia datang. Main jauh, tak selamat sini. Charging shields. Come on. Gila lah, man. Duduk kita dia pelarian lah. Kau tahan sana. Tahan, duduk depan pintu. Duduk depan pintu. Aduh, ni pun kena nanti. Pulang. Di sini. Man, selamat main. Tak ada lagi. Aduh, jauh. Okay. Boleh lalu. Charging on my shields. Kan dia boleh keluar baik. Sini nak duduk dulu. Haa, susahnya hidup sebagai pelarian ni, man. Pelarian. Kan aku faham maksud kau. Aku rasa sini pun tak selamat dulu. Aku baca weapon, kau tak fight, man. Gentleman sikit, man. Aku tak ada telur. Man, kau ada telur, man. Kau. Sini, man. Man, kita kena fight, man. Aku tak ada telur. Tak ada telur pun kau tahu, kan? Saya cek pinjam. Hai, cek tu. Kita fight, man. Tak ada telur abang. Sorry abang. Tak ada telur bang. Kita ada telur kan. Let's hunt over here. Confirm ke situ selamat, man. Huh? Confirm, man, selamat. Kau tak selamat, aku senang macam. Kau lah lembab gila babi. Round 2, beginning ring countdown. Nah, ambil you. Replicator being delivered. Okay, brother. Tak boleh buat apa. Tak telur, bang. Bari butuh. Tak ada telur, bang. Nak angkat senjata pun saya takut, bang. Butuh kau lah, tak telur. Telur. Pinjam dulu, bang. Cau. Nak. Ni, tak payah dulu. Kau nak ke? Oh, itu orang kan? Ya. Mana dia?
Oh, man. You challenged the wrong person. Si te dite el lugo. Si te dite el lugo, bang. Si te asco, te invadí, te tengo el mismo sapo. Gentleman, man. Gentleman. Yeay, dah naik. Come on lah, rank bronze 3 main bro. Kau paling tinggi bronze berapa? Huh? Bronze berapa kau paling tinggi? Silver. Silver bye. Aduh.